Penuh hal. Ni ambil isi ikan lah. Oh, isi ikan. Lepas tu guna tepung ubi. Tepung ubi. Oh. Takut tu? Dah digoreng sini. Oh, fish. Paduh hai. Macam ini caranya. Yang ais yang untuknya jadi ketul loh. Oh, esok ngajar yang tu lah. Wah, satu hal. Mau belajar Din? Kursus 50. Apa? Kursus. Oh, padu hal macam tu buat. Kita ni makan aja. Ah. Ya. Oh. Macam ya, padu hal. Oh. Si. Oh. Ni. Ni. Sengaja. Eksen dia bos. Hmm. Hmm. Berapa minit bah daripada proses? Si lama tu bos. Si lama. Eh? Nya blender, ikannya blender. Oh. Kalau saya nak tengok situ. Hah? Bos yang itu. Dia jauh proses. Oh. Si lama. Rebus ya. Yang isinya direbus. Dah, kan? Oh. Oh, bakso macam mana? Bakso. Pakai dah. Bakso boleh, fishball oh, boleh. Teknik yang sama oh. Ya. Oh. Tapi kenapa bakso besar? Ya, dipicitnya besar, besar ah. Tangan orangnya besar ah. Ya? Dibuat besar lah. Oh. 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 Ah. Sudah tahu. Jawapan yang tepat, tapi yang logik. Oh, kan yang pikiran yang lain. Si berasa besar. Berasa. Oh, eh, untunglah si dah long napel ni sok makan ni. Oh. First time dia kuyul. Oh mak ay. Eh. Direndam berapa lama lah? Se. Pas ya boleh dia terus oh. Yang sikit gig fish cake tadi style macam tu juga kita buat lah. Lain. Eh lain lagi. Lain. Oh. Fish cake dikukus terus. Ya yang lama setengah jam. Oh. Lepas dikukus digoreng di. Daripada isi ikan juga. Oh. So buat apa kau esok contoh? Masak, masak kena orang masak terus kedua perasa. Kedua. Ataupun ketiga. Pet nombor dua. Nombor 2. Pet si lama. Nah. Pet dia pertama. Lepas tu oh. Nombor 3. Baja lepas tu nombor 3 lah. Oh. Syok kan? Kau tengok macam lama gitu bah. Tentuk lah. Oh. Cik eh lama. Sebab kita dah datang tu dah habis tu eh. Dah siap. Tapi masa kita orang pergi tebos belum start ke belum start? Oh, baru-baru lah. Masih ibu masak. Oh. Si lama eh. Kita yang saya dah boleh ni. Ha? Dia tengah fat. Oh, kejut. Kerak pula ada lumpa. Kali tokanya deh kak. Ni apa, seplastik ni je lah. Asik lah kan. Tepungnya. 800 gram? Tepungnya 50 je bos. 50 gram? Oh. Ya, dah siap. Ni baru cantik je. Hmm. Okay, bah. Wah. Mun mesin kacak ni bos. Awak lah. Bulat 6. So, bagus juga lah untuk komuniti nak. Ya. Polas. Ah. Dapat bagi ikan kelik ni bos. Ya.